many people suffers acne, dia mencari jalan yang pantas untuk clear the acne. Tetapi actually acne ni kan, kalau dia muncul dan kita boleh kesan dia lebih awal dan kita amalkan langkah penjagaan kulit yang betul, ya, sebenarnya kita boleh settlekan masalah itu daripada berlaku jadi lebih serius lagi tau. So what we want to share today, apa yang saya nak kongsikan pada hari ini adalah macam mana anda yang mengalami keadaan kulit yang berjerawat, sama ada peringkat permulaan, pertengahan ke ataupun dah agak serius ke, boleh bantu kulit anda pulihkan jerawat tersebut dengan tindakan yang sangat ringkas. Sekecil-kecil tindakan kita panggil, iaitu dengan memilih pencuci muka yang betul. Let's discuss. Hi glowy girls, hi glowy guys. Yes, let's talk about pencuci muka dan kaitan dia dengan jerawat. So kalau kita faham faktor pembentukan jerawat ataupun apa yang menyebabkan jerawat itu berlaku, dia ada 3 yang utama. Pertamanya adalah minyak yang berlebihan. Keduanya sel kulit mati yang menyumbat pori-pori. So keyword kat sini sumbat ya. So apa yang menyumbat pori-pori selain daripada sel kulit mati, minyak tadi pun boleh juga. Dan yang ketiganya adalah bakteria penyebab jerawat yang bertambah ataupun berganda-ganda. So these are main factor, direct factor that cause acne, ya. Tapi kita kena faham juga ya, 3 faktor ini kalau kita boleh cari produk dalam situasi ini pencuci muka yang daripada langkah awal skincare routine kita tu membantu settle 3 masalah ni, mungkin tak settle sepenuhnya tapi dia bantu, itu adalah sesuatu yang sangat bagus. So in this case, pencuci muka saya nampak dia sebagai satu bentuk kita panggil recovery tools. Satu bahan atau produk yang bantu kulit tu recover daripada kesan-kesan jerawat tu tadi, dan juga boleh jadi prevention tools, ya, alat yang membantu mengelak daripada jerawat tu jadi lebih teruk atau jerawat datang balik. So all in all, we must understand that memilih pencuci muka yang betul untuk kulit yang berjerawat sangat mustahak. You know I like to give extra education lah kan. So let's talk about the importance, kepentingan acne cleanser untuk mereka yang ada acne. So saya sebut dia sebagai acne cleanser lah, sebab orang ada acne ni memang memerlukan cleanser yang dengan ciri-ciri tertentu. So let's talk about that. Number 1, ya, acne cleanser, cleanser yang betul untuk kulit yang ada jerawat ni memang membantu mengawal jerawat. Dia boleh bantu kawal jerawat. Cara dia adalah dia bantu dengan cara membersihkan kekotoran yang daily secara harian kita dapat pada muka kita. Jadi kulit yang bersih itu sangat penting supaya kita boleh letakkan produk-produk selepas itu. So the keyword here, kulit tu kena bersih. Tapi pencuci muka untuk kulit yang ada acne juga, dia kena berkesan, maksudnya boleh bersihkan kulit, tapi dia tidak boleh kasar pada kulit. Selalunya soap base lah yang ada harsh ingredient. Apabila ada bahan-bahan yang kasar macam ni, minyak tu memang hilang, tapi menghilangkan minyak secara berlebihan, meaning even your natural oil is being cleansed. So itu akan menyebabkan lebih banyak minyak dihasilkan. Reaksi kulit adalah more oil akan diproducekan. So daripada kesannya, macam mana kulit tu tak settle lah masalah ni, masih berminyak dan cenderung berjerawat lagi. Another issue with cleanser that I want you to understand adalah kalau pakai cleanser yang kasar ni, bukan setakat dia meningkatkan penghasilan minyak, dia juga akan menyebabkan kulit tu boleh jadi lebih irritated, lebih merengsa. Dan kandungan bahan di dalam cleanser pun sangat penting. Itu satu isu lagi lah. Antara bahan yang saya fikir wajar ada di dalam cleanser untuk wajah yang berjerawat, yang bantu kulit settle ataupun pulihkan jerawat daripada peringkat awal adalah salicylic acid. Now let's talk about kajian-kajian tentang salicylic acid ya. Ada satu kajian dijalankan ke atas patient ataupun pesakit yang mempunyai masalah kulit ni kan. So ataupun kita panggil acne lah. Apa yang berlaku adalah when they use salicylic acid punya cleanser yang ada 2% sahaja, didapati wajah mereka punya masalah jerawat tu reduce greatly berbanding dengan kalau dia pakai bahan lain yang lebih stronger, atau contohnya yang biasa kita dengar benzoyl peroxide 10%. So kajian ni menunjukkan salicylic acid ni digunakan seawal yang mungkin pada kulit yang berjerawat sangat membantu reduce acne. Pada masa yang sama, cleanser yang orang yang ada acne ni pilih, dia perlu juga ada bahan yang melembabkan. Sebab kalau ada bahan yang
menanggalkan minyak saja, dia bukan cleanser yang bagus. It has to be matched together, put together dengan bahan-bahan yang melembapkan kulit. So contoh ada Centella asiatica, ceramide, glycerin. These are all ingredient yang boleh menambah kelembapan pada kulit walaupun mungkin dia bukan jenis yang leave on, but still macam saya sebut tadi, tindakan yang kecil untuk orang ada acne ni dari sudut cleanser memang sangat mustahak. So dia boleh hilangkan minyak, ya. Unclog the pores sebab ada salicylic acid, at the same time hydrate the skin, maintain hydration of the skin. That is the good cleanser that you would like to have. Okey, dengan sifat-sifat cleanser yang saya sebutkan tadi, apa akan jadi pada kulit kita bila kita pakai cleanser yang betul? Ni kulit kita tu saya merujuk pada orang yang ada acne lah. First thing first, mengurangkan risiko jerawat, so bakteria tidak akan boleh berganda-ganda. Kedua, mengurangkan minyak yang berlebihan, ya, membantu mengecutkan jerawat, boleh mengurangkan keradangan dan juga menyekatakan tona kulit. Sebab kita tak ada problem. Bila ada problem dekat skin tu, dia akan berbeza warna dengan warna kulit di sekitar dia. Kemudian pada masa yang sama juga, apa-apa yang tersumbat boleh unclog, dan kalau di dalam cleanser itu ada bahan yang bersifat melembapkan, ia juga boleh melembapkan kulit tanpa mengeringkan berlebihan. Sebab tadi ada bahan mengeringkan. Salicylic acid sebenarnya dia boleh mengeringkan. That's why cleanser kena digabung gunakan ataupun kita panggil dalam bahan ataupun produk yang sama perlu ada bahan yang melembapkan. So you need to be aware what kind of cleanser yang anda guna. So what I want to highlight dekat sini adalah if you have acne skin, perlu pilih cleanser dengan betul. Walaupun saya dah cakap macam tu, tak bermakna anda yang ada kulit berjerawat hanya pakai cleanser je. Saya tak maksudkan begitu. So, besides using cleanser, of course you must have a good routine, ya. Untuk mengatasi masalah jerawat ni, jangan bergantung dengan cleanser saja. So, what you need next? Number 2, selepas cleanser adalah kena pakai moisturizer. So, moisturizer sangat mustahak mengelakkan berlakunya transepidermal water loss ataupun kita panggil kulit tu kehilangan air, ya, dan juga mengelakkan kulit tu mengalami kekeringan, kasar, mengelupas ataupun dehydration. Moisturizer sangat-sangat mustahak. Terutama kalau anda pakai produk yang ada juga kita panggil spot treatment bersama dengan rutin anda. Especially like benzoyl peroxide punya spot treatment ke, you need to have good moisturizer. Dan perlu juga gabung guna dengan pelindung suria di sebelah pagi. Remember this, photo damage ataupun kerosakan akibat daripada sinaran matahari, dia boleh menerukkan lagi keadaan jerawat pada kulit. So you need something as minimum dia SPF 30 PA+++, ya. Cari pelindung suria ataupun sunscreen yang water based, yang ringan, because your face is kind of oily biasanya untuk orang berjerawat. Dan pakai pada keseluruhan muka. Jangan skip kat kawasan berjerawat tu, memang kena pakai pada keseluruhan muka. So that is a good routine. Simple tapi bagus untuk mereka yang ada kulit yang berjerawat. Saya kan suka bincang bahan-bahan yang bagus untuk setengah masalah kulit. So in this case, kalau anda mengalami masalah jerawat, muka yang overly oily, saya lah tu sebenarnya. Tapi saya jaga dengan betul, nampak? Kesan memakai cleanser yang betul. Macam inilah, ya. Kemudian ataupun ada masalah bekas jerawat. Sebab bila jerawat pulih, kalau jerawat tu teruk, tak dijaga dengan betul, ya, tak dipulihkan dengan betul, dia akan meninggalkan bekas jerawat. So what are ingredient that kita kena fokus? Kenapa saya bincang benda ni? Banyak sangat ingredient dalam pasaran. Kadang-kadang nak beli tu, nak beli ni, ada macam-macam. So what are currently ingredient yang sangat-sangat bagus? So number 1, sekarang tengah popular, pegaga ataupun Centella asiatica. Some people call it Sika. Oh, panjang, ya. Dan dia sangat bagus untuk melegakan kulit ataupun kita panggil menenangkan kulit. Sebab kulit yang berjerawat ni, dia kulit yang tengah meradang, marah-marah. Dan dia sangat bagus juga dalam proses memulihkan cela, the spots. After you have your acne cured, akan tinggallah bekas-bekas tu, dan Centella asiatica ni membantu proses pemulihan blemishes ataupun cela. You got to also have salicylic acid macam saya sebut tadi. A lot of people say salicylic acid ni puan kalau pakai nanti teruk muka. Tak, sebenarnya memang dia strong ingredient. That's why you have to find good formula bila kita pilih produk, ya. Dia boleh juga salicylic acid ni selain daripada pengelupasan, unclog the pore, and this is the only one ingredient yang mana dia boleh go within hair follicle, masuk dalam pore, dia boleh unclog. So untuk mereka yang ada pori-pori tersumbat, kenalah cari bahan yang boleh masuk dalam pori-pori.
Apa lagi bahan lain yang bagus? From my point of view, bahan yang a bit new but also very good in term of pengawalan minyak ataupun kita panggil oil reduction, oil control jangka masa yang panjang adalah avocado extract. Susah, selalu jarang dengar kan. Sekarang orang suka ingredient extract daripada plant ni, orang suka. So avocado extract is good. Bahan-bahan lain popular juga bagus. Contoh dia vitamin C. Vitamin C memang bagus ya. Dia merangsang penghasilan kolagen pun boleh, cerahkan tona kulit, kuatkan skin barrier, tambahkan hydration kulit ya, buatkan kulit jadi kita panggil bukan setakat cerah tau, cerah, anjal, celah hilang. So I think for acne skin itu memang diimpikan juga. Bukan setakat acne skin, semua skin pun boleh. Bahan-bahan lain I think you can add up adalah niacinamide. This is very popular ingredient. Tocopherol acetate. This is a form of vitamin E. Dan juga magnesium ascorbyl phosphate. Ini adalah sejenis vitamin C sebenarnya, derivatif yang mana ada kajian membuktikan bahawa MAP ni ataupun kita panggil magnesium ascorbyl phosphate ni, dia membantu mengurangkan keradangan terutama pada kulit yang mengalami jerawat. Kalau keradangan boleh dikurangkan, bermakna bekas jerawat susah nak timbul. Ini anda kena faham benda ni. Bekas tu disebabkan keradangan. So we have to legakan kulit supaya tak ada bekas. So how can you find produk yang mengandungi ingredient yang saya sebutkan tadi tapi dalam bentuk cleanser? Ada ke tak ada? Of course lah ada. So let me share with you this one. So ramai orang mungkin tak perasan produk ini. This is Mentholatum, Acne Clear and Whitening Wash. Yes, dia ada acne dan dia juga whitening. Whitening kat sini fokus dia kepada bekas jerawat sebenarnya. Dia nak mencerahkan bekas jerawat. But the good thing is that bahan ini, produk ini, dia bukan saja boleh brighten your dull skin, dia boleh cerahkan kawasan celah-celah. Dia juga anti-acne, maksudnya dia suppress the acne supaya tak meradang lagi teruk. Ada oil control, dia boleh repair acne prone skin, dan paling penting untuk orang yang ada acne prone skin adalah dia mild and gentle. Dia lembut je dekat kulit. So kalau nak hasil yang optimum, ini memang pencuci muka yang bagus lah untuk mereka yang mempunyai kulit berjerawat. You see here, dia ada tulis juga dekat bawah ni, amino acid and soap free. Amino acid is something, elemen yang memang sedia ada pada kulit, skin recognizable, and juga soap free. Soap free maksudnya produk ini, bahan ini ataupun pencuci muka ni dia tidak harsh to your skin. So how to use it? Pakai sikit je dekat atas tapak tangan, gosok dengan air, jadikan dia macam ada buih-buih begitu. Gently wash all over your face and then rinse. Very simple. You can use it twice a day, pagi dengan petang ataupun malam, dan anda akan nampak secara perlahan-lahan proses pemulihan akan berlaku. Of course dia tak akan berlaku serta-merta. Janganlah anggap pakai satu kali esok dah hilang jerawat tu. No, you have to use it consistently. Dengan konsisten baru akan nampak result. So if you are still looking for pencuci muka untuk kulit yang acne, apalagi besar-besar tu dekat situ, acne, memang ini salah satu pencuci muka yang boleh menjadi pilihan anda. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata, jangan apa kata, buat sekarang, subscribe channel saya, like, share, dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan, supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.